Hallo Asmo guys, my name is Hafiz and welcome to my channel Hafiz Kifi How ataupun dikenali sebagai Home of Gaming. Dan video kali ni ini adalah video terakhir di channel Hafiz Kifi. Ini bukan main-main guys, ini memang betul. Ini adalah video terakhir di channel Hafiz Kifi. Saya dengan itu kan, disebabkan perjalanan channel Hafiz Kifi daripada 11 Jun tahun 2019 akhirnya terhenti di sini, iaitu pada 17 Ogos 2020 pada jam 8 tepat. Okay, 8:00 PM saya akan terhenti di sini. Channel Hafiz Kifi tidak akan ada lagi sambungan. So, kembali korang, video terakhirnya adalah COD Modern Warfare. Itu adalah video game terakhir di channel Facebook. Dan secara rasminya, saya menamatkan channel Hafiz Kifi. Dan untuk selama-lamanya. Untuk selama-lamanya. Saya pun tak tahu kenapa guys. Sebab mantelak. Okay, mantelak. Akhirnya channel Hafiz Kifi hancur lebur guys. Hancur lebur. So saya pun tak tahu kenapa guys. Okay, so rasanya perjalanan channel Hafiz Kifi selama 1 tahun tidaklah membuahkan hasil yang sangat banyak, tapi hancur lebur begitu saja. Dan korang jangan ingat saya akan mengalah begitu saja. Okay, korang jangan ingat saya akan mengalah begitu saja. Sebab saya akan datang dengan satu channel yang baru yang dinamakan HZ Production. So ataupun Hafiz Zulkifli Production. Okay, di situ kita akan letak video gamenya. So itulah channel Hafiz Zulkifli versi yang kedua. So jangan ingat saya akan mengalah ke. So, kepada korang, please lah. Terima kasih kepada korang yang support channel Hafiz Kifi daripada permulaannya sampailah ke sekarang. Saya agak sangat-sangat. Dan akhirnya channel Hafiz Kifi secara rasmi ditamatkan riwayatnya pada hari ini. So, penamatan channel Hafiz Kifi bermula berakhir di sini guys. So siapa yang rindu tu kan, rindu dengan video lama kan, korang pergi je tengok-tengok video lama channel Hafiz Kifi. Mesti ada guys, mesti ada. Korang tengok je lah, sebab itu memang dah pengakhiran je guys. Dah tak ada langsung dah. So kepada korang, kita akan jumpa lagi di channel baru. Bye, assalamualaikum. Oh guys, sebelum tu korang kena DM saya kat Insta ataupun korang tulis komen di bawah. Korang tanyalah apa nama channel Hafiz Kifi, channel Hafiz Kifi versi yang kedua. So tulis komen di bawah, ataupun kalau korang ada IG, tengok channel tengok IG Hafiz Kifi Semalam 3 dan komen DM saya apa nama channel, dan saya akan bagi link di direct terus ke korang. So kita akan jumpa, dan ini adalah video terakhir untuk channel Hafiz Zulkifli. Bye-bye. Assalamualaikum.